Là GM của Úi đó là GM bọn cũng mày đốn lên đấy tao. Sang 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 sang. Ê, chậu đây. Anh đi đâu? Chậu đây, ơi. Ôi bay à. Ôi, chậu đây. Gì nó gì? Chậu đi, chậu đi. Đi tụi luôn đấy. Đó, đi, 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 chậu đi. Ok, em đó kìa. À, dalam L. Aku nampak. Halo? Dalam L lagi. L belakang, L belakang. Dia ada kat kotak belakang L tu. Snipe. Mata dua tiga. Tak kena. Dia tembak je. Dia ada kat kotak koko. Atas kotak koko. Dia depan lah, sidik. Lari! Mission fail. Ayam sial! Saya terkebal lah. Leh ah. Depannya depannya kena kick kanak lah ni. Kan, aku cakap dah semalam. Aku nak kick dia dari kanan. Tak jaya. Oi, cibai tak mati. Ni buat apa tu? UDP kan. Eh, belakang diri, belakang diri. Eh, sial lah. Mission accomplished. No claymore eh. No play lah dia. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Koko eh, koko. Fire in the hole. Ini stop. Stop, stop, stop. Oi, dekat market ada 3, 4, 4 market. Oh Allah, dalam air lah dia. Allah, apa ni korang buat? Apa yang korang jaga gila? Yang dah sampai air lah. B, B 4. Apa ni kau buat sini? Semua nak mati ni. Tak apa, mati je. Oh kau, dia kejar kau. Belakang kau. Belakang, belakang, belakang. Mission failed. Cik, ni lah, eh, oblek, oblek. Oblek, oblek. Aku rasa cobot dia spy dengan tu lah. Cetak. Man, top man. Wow. Baik lah, dia terus tarik. Sakit bunuh Farisa ni. Bangang ke? Eh lah. Mana ada kiri? Babi lah. Dekat top dia satu, dekat celah. Respon dia satu. Respon dia satu. Top dia satu. Koko satu, koko, koko. You! Oh, walau eh, what the hell are you doing? Mission accomplished. Bukan, member aku pergi nasi. Operation is a go. Eh, all black, all black. Kau boleh ke HDF? Boleh lah. Lutuh pun ni. Ayam, tak ada ayam. Top dia ramai, weh. Top dia ramai. Oh Allah, kok aku respon dia. Satu lagi, ada satu lagi. Sidik. Pokok respon dia. Bongok lah tu. Top lah. Pokok respon dia, weh. Sabar, sabar. Allah. Tak, tu Uncle Babat tu. Dia dah nampak lama kan. Ho! Didos ke mana? Didos ke? Didos ke tu?
Apa tu? Tak lah. Main apa? Boring lah. Scary je. Ayam. Reset. Ada cash pun reset. Ayam. Jangan sedek. Butuh. File. File sedek. Hei. Dah. Apa para mati dengan shotgun ni? Hei, para. Allah. Allah sakitnya. Kali ni kah. Nah, lain semua kat market, tak salah aku. Market. Mulat. Ya mai. Ke belakang. Kanan-kanan man. Kanan man. Mission accomplished. Semua yang tolong. Maju lah. La ilaha illallah. Boom. Aku sikit. Tahan. Stop dia dua. Kotak top dia. Bodoh, spot dia. Spot dia. Sakit ke? Mari. Tak, bodoh ni. Dalu. Mission accomplished. Terjun bawah. Satu man. Apa? Ui. Lompat macam tu headshot. L betul. Ya betul. Didi. Didi lagi hal betul masuk. Masuk. Babi tembus, babi. Makcik kurang yang dua. Sebelah kanan. Tank satu. Pak you dekat ni, Pak Man tak dekat apa pun. Apa? Scammer. Allah! Melali tampung pom-pom. Lali. Go man, aku belakang kau. Man, aku mati. Aduh, lagi. Gila, funky dia sampai respon lah. Respon lah. Respon, pokok dia. Pokok. Nak sini, lagi. Balik. Ha. Ah. Apa tu? Betul pakai dia. Ya, sikit. Wah. Tu bagi. Tak ada. Eh, sini dulu. Apa? Penas. Hey, didos lah. Didos. Tiga, mati dah dua. Tak ada ya. L. Alah, hari. Aku pun mesti. D
Diam ah. Ayo, ayo. Kena tiga. Ho! PS bye. Bangga-bangga kembang hidung dia. Ya. Eh, kau satu lah, kau dah bocor dua. Hei, top dia satu. Tak mati dulu sikit. Takkan ambil lah, ada dua sial. Tu, dekat Didi. Didi ada pergi house bottom sana. Mana dia? Tunggu dia ada di mana-mana. Tak mati ya. Tugasan kau tak, kau MS aje sekali satu hit tak leh, kalau tak kau tak boleh. Pokok dia man. Tak macam dia tadi. Abi ramai bodoh. Kokok. Pak tolong aku bang. Pak tolong ni. Pak kamu tu. Tengok ada. Ai ten. Mission accomplished. Tapi no. Dew, aku kena 2 hit eh. Sini lepas 9, aku lepas 3 tu. Uto, kau pakai MS ah. Ada blue black kau tak boleh main, sial. Uto. Mah, siapa tak kenal ni? Ada satu. Ah, habis pedih bodoh. Woi. Bawah ni. Respon dia, respon. Bawah ni. Betul-betul dekat respon. Jimbek kat respon ni. Respon semua. Ada rush ya. Oi. Babun betul selama mana. Tenang dua. Dalam meeting itu. Dah lari. Mari. Eh, belakang meeting. Meeting belakang. Eh, tak. Meeting, ha? Tak ada meeting eh? Meeting. Meeting belakang, meeting dah masuk ni? Tak, dah dalam. Hai, nak kena hero ke? Main? Main lah. Unset lah man. Panggil lah. Panggil dia kat A. Alah. Oh tu dia kat L. Ah, mati kan? Kat L? Okay. Oh, easy lah. Nyaris je. Kau pergi mana guys? Masalah kau? Main dengan Ali. L. Apa? L. Hei kau lagi kima sakit CCD ni. Babi, Pinky. Eh, meeting ni dua. Tambah-tambah Ipul. Ipul paling noob. Salah. Meeting. Belah tu ni. Dalam meeting tu. Air BKS tu. Air back. Lah. Oi, makan wei, jumpa makan. Mau bismillah. Terasa. Oi, move on noh. Move dia. Oh, move. Ni dia tak pergi tengok. Ka.
L. Tak nampak dia, aku sangkut. Last body. Ayam, sini sini. Send back. Tak balik eh. Nak makan macam senang. Haus. Oh, dua betul lah labi. Untuk mal, dia tadi kau 83, dia sampai sekarang kau masih 94. Dia ayam. Ada skin, tak ada skin ayam. Bye. Baca tengah live, acah pun. Datang eh? Ya ilah, ilah lah. Tak lah lagi. Saya mampu pun cinta eh. Dekat L eh. Stop. Abah. Sini. Oh, selamat. Bye-bye. Belakang kau. L. House keluar. Satu lagi tangga house. Turun. Dah meeting eh. Woohoo!